Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh um, Alhamdulillah mula pertama sekali um, Ribuan ter uh, penghargaan diucapkan kepada uh, Dr. Siti Hasnah uh, Kerana mengajar kami berkenaan dengan uh, Banyak perkara uh, dalam kursus GISC1082 Isu semasa dan cabaran masa depan Ada uh, pelbagai uh, uh, topik Termasuklah perkara yang kami ingin bahaskan pada hari ini bagi menjawab persoalan, pertaksiran, perterusan, tugas uh, tugasan satu, persembahan Kami uh, akan membuat satu video uh, pembentangan berkenaan dengan satu tajuk yang kami akan bahaskan sekejap lagi okay. um, Kata orang Melayu, tidak kenal maka tak cinta uh, Kami akan memperkenalkan diri kami terlebih dahulu uh, Nama saya Ahmad Azri bin Azmi um, Dan sebelah saya Nama saya Muhammad Muhammad Amirul Ashraf bin Rosli. Okey, uh, kami akan membahaskan uh, tugasan uh, kami akan menjalankan tugasan satu uh, persembahan secara berkumpulan. Okey. Ah so, uh, okey. Seterusnya uh, sebelum saya membahaskan perkaaan video kita uh, persembahan ini, saya ingin menayangkan satu video uh, yang dikira agak berkait rapatlah dengan apa yang uh, kami ingin pada hari ini Isu tuntutan bertindih Terutamanya di Laut China Selatan Susulan Baru ini ketetapan ASEAN itu sendiri Untuk menggesa Supaya rumusan awal kod Tata Laku Atau COC Di Laut China Selatan itu diselesaikan dengan segera Dalam sidang kemuncak ASEAN Baru-baru ini dan langkah ini penting, penting mengambil kira laporan, laporan insiden kapal-kapal tentera kapal laut asing yang didapati berada di pelanta minyak luar pesisir pesisi di Malaysia sejak, sejak kebelakangan, kebelakangan ini, ini serta tidak kurang juga berlakunya insiden kebocoran, kebocoran dokumen diplomatik di Malaysia-China sebelum belakang. ini. Mohon. Okay. Uh, berdasarkan bilik ini, Uh, ia menceritakan berkenaan dengan isu-isu pertindahan yang berada di uh, Laut China Selatan uh, maka ia telilah dengan apa yang kami ingin bahaskan hari ini iaitu konflik persempadan di Laut China Selatan okey uh, itu uh, tajuk yang kami ingin bahaskan pada hari ini okey konflik persempadan di Laut China Selatan Iaitu ancaman kepada kedaulatan Malaysia dan pendapatan negara okey uh, Laut China Selatan merupakan wilayah maritim yang agak strategik dan kaya dengan sumber daya. Okey, hal ini kerana um, Laut China Selatan uh, tidak terdedah dengan um, tsunami. Kalau ada pun agaklah agak jarang uh, kerana Laut China Selatan ini um, uh, khususnya di kawasan Malaysia um, tak ada uh, panggil lubuk-lubuk api yang panggil. Ah, uh, itulah yang akan menyebabkan uh, boleh berlakunya tsunami tetapi di kawasan belah ke atas bahagian Filipin aa, agak kuatlah aa, dari segi aa, tsunami itu. Okey, walah apa pun dikira agak strategiklah apa apa pun kawasan Laut Cina Selatan ini strategik dan dipenuhi dengan aa, daya sumber yang aa, dikira agak mantaplah dari segi minyak, perikanan dan sebagainya. Okey, Uh, kawasan ini menjadi tumpuan kepada konflik sempadan dan tuntutan bertindih antara beberapa negara termasuklah Malaysia. Okey, uh, negara-negara okey kalau kita tengok dalam peta yang saya sediakan di sebelah ini, uh, kita tengok banyak lain kawasan-kawasan, uh, lain-lain ah uh, iaitu garisan-garisan yang bertindih. Okey, kalau untuk pengetahuan semua, kawasan garisan-garisan uh, yang bertindih itu adalah kawasan yang menjadi uh, konflik persepadanan. Okey, uh, garisan yang bertindih itu merupakan dikenali sebagai EEZ ataupun dinamakan sebagai Exclusive Economic Zone. Um, yang uh, Exclusive Economic Zone ini ditubuhkan oleh P uh, PBB untuk um, menjaga uh, untuk khazanah negara tersebutlah. Okey, sebagai contoh kita tengok negara Malaysia yang berwarna uh, hijau ini itu merupakan kawasan EEZ bagi Malaysia. Okey, dan semenanjung ni sebelah sini. Okey, kalau kita tengok garisan EEZ yang berwarna kuning ini, ini merupakan kawasan EEZ bagi kawasan uh, negara Vietnam. Okey, kemudian warna merah ini merupakan kawasan EEZ negara China yang mereka claim. Uh, dan Philippines yang berwarna ungu ini merupakan kawasan yang kawasan EEZ Filipina dan yang panjang memanjang warna hitam ini adalah kawasan EZ negara Brunei. Okey, kawasan EZ Malaysia yang di kawasan warna hijau ini merupakan kawasan semenanjung ini, dikira tiada masalah lah yang menjadi masalah adalah kawasan EZ di sebelah Sabah dan Sarawak yang menjadi pertindihan tiga buah negara iaitu China dan juga Brunei. Okey, untuk pengaturan semua, Kawasan China claim ini merupakan dikenali sebagai 9-9 line- di sebagai dinamakan sebagai 9-line nine kerana um, 90% daripada uh, Laut China Selatan diklaim oleh negara China sendiri. Okay, kita tengok China banyak claim negara uh, kawasan kawasan Laut China Selatan ini mereka mengatakan ini adalah hak milik mereka. Okay, mereka mengambil bahagian Filipina termasuklah kawasan Spratly Islands. Okey. Uh, kawasan negara Malaysia pun juga mereka claim. Brunei pun mereka claim. Okey. Okey seterusnya kita um, teruskan kepada uh, slide kita yang kedua, yang kedua. Okey. Ah uh, okay, pengenalan kepentingan Laut Cina Selatan ke, uh, kepada Malaysia. Okey. Kenapa Laut China Selatan ini amatlah penting kepada negara kita? Bukan kepada negara kita saja, tetapi kepada negara-negara lain juga. Okay, tapi di sini kita ingin membahaskan mengenai kenapa ia penting kepada negara kita, Ini Malaysia yang tercinta. Okay, pertama adalah laluan perdagangan. Okay, Laut China Selatan merupakan kawasan perdagangan yang amat penting kerana Laut China Selatan penghubung antara negara China dan juga negara-negara Eropah yang lain. Okay. Sekiranya kita tengok, um, Laut China Selatan ni um, bukan laluan utama antara penghubung antara Eropah dan juga uh, negara China. Uh, okay. Dia um, melalui daripada Selat Melaka dan terus kepada Laut China Selatan ingin sampai kepada China. Okay. Um, Laut China Selatan merupakan laluan perdagangan maritim yang penting yang menghubungkan Asia Timur dengan Asia Tenggara dan Eropah. Okey, negara-negara uh, di mana-mana laut ini dia banyak laluan ya. akan tetapi uh, Laut China Selatan salah satu uh, kawasan yang agak penting dan dari ha. jarak perjalanan itu agak pendek. Okey. Uh, kemudian okey, kalau kita tengok di kawasan perdagangan, kawasan perdagangan ini memberi satu advantage lah kepada negara-negara kerana sekiranya uh, advantage kepada negara-negara salah satunya Malaysia uh, Singapura uh, Brunei dan sebagainya uh, kerana laluan perdagangan ini membolehkan kita menjadi sebuah negara yang kaya okey sebagai contoh uh, negara Singapura ia menjadi kaya kerana ia berada di kawasan yang agak strategik kerana ia berada di uh, laluan perdagangan yang utama Okay. Semua negara akan singgah di negara Singapura uh, untuk berdagang di negara tersebut. Okay. Um, untuk pengaturan semua, negara kita um, juga ada konflik juga dengan negara Singapura akan tetapi uh, tak termasuklah dalam uh, apa ni, dalam perbahasan kita pada hari ini akan tetapi untuk sedikit tambahan kepada semua uh, bahawa negara kita juga ada konflik dengan negara Singapura. iaitu salah satunya a uh, RCI Batu Putih lah yang berlaku persepa, uh, pertindihan a uh, pertindihan sempadan dengan uh, negara Singapura itu. Okey, seterusnya kepentingan Laut China Selatan kepada Malaysia yang kedua ialah sumber daya. Okey, kaw kawasan ini kaya dengan sumber daya seperti minyak, gas asli dan perikanan yang menyumbang kepada pendapatan negara. Okey, di Laut China Selatan ini banyak sangat dengan minyak-minyak um, dan khazanah laut yang lain seperti gas asli. Okay, seperti sedia maklum, kira -kira, sekiranya kita kembali kepada sejarah, uh, Laut Cina Selatan ini merupakan um, daratan yang berhubung, yang berhubung, berhubung, dengan semenanjung Malaysia dan juga laut dengan Sabah dan Sarawak atau dikenal sebagai Pentas Sunda. Okay. Uh, maka di Laut Cina Selatan ini banyak sangat tumbuhan-tumbuhan dan haiwan-haiwan yang mati di situ. Sekiranya kita belajar dengan geografi Sekiranya haiwan itu mati Ia akan mendap ke dalam tanah Dan akan menjadi gas asli Menjadi khazanah-kazanah atau minyak Yang melalui proses yang agak lama lah Dan akan menjadi minyak Ataupun dikira sebagai gas asli Oleh itulah apabila menjadi sebuah lautan Ia tenggelam dan menjadi sebuah lautan Maka banyak dan kaya dengan khazanah khazanah Seperti gas dan minyak Okay seterusnya perikanan Okay di mana-mana laut pun juga banyak ikan. Tetapi okay, uh, yang paling dekat dengan uh, negara kita adalah laut China Selatan lah yang menjadi um, penyumbang kepada pendapatan negara. Okey, kemudian kedaulatan. Okey, Malaysia mempunyai kedaulatan ke atas wilayah maritimnya di Laut China Selatan, termasuk zon ekonomi eksklusif lah uh, seperti macam tadi saya katakan. Uh, zon ekonomi eksklusif ini, uh, ni lah yang bergaris-garis itu itu merupakan kawasan EEZ Um, okay. Um, kenapa pentingnya? Uh, uh, kenapa pentingnya kedaulatan negara tersebut? Sebuah kedaulatan. Okay. Sebagai contohlah, uh, walaupun uh, ada sebuah pulau yang sebesar, dikira sebesar sepetak lah, dikira sebesar 10 meter persegi saja. Oh, walaupun ia sebesar 10 meter persegi, Uh, ia amat penting kepada sebuah negara kerana sekiranya sebuah negara itu tidak mengambil cakna berkenaan dengan uh, sebuah pulau yang kecil itu, negara-negara uh, lain seperti negara China, dia boleh membuat um, uh, pangkalan tentera untuk mereka. Lalu ia men men menggugat kedaulatan negara. Okay, sebagai contohlah, um, sekiranya kita nampak ada musuh di tepi sana, uh, begitu hampir dengan negara kita. Dia membuat uh, pengkalan tentera mereka Dia akan menjadi uh, Eh, takut jugalah uh, Macam itulah dikira uh, secara ringkasnya Okay, kemudian Kita Meneruskan kepada Isu yang pertama iaitu Tuntutan bertindih di kawasan Ekonomi eksklusif Malaysia oleh China Okay um, Bagi menjawab persoalan, isu yang Pertama iaitu ber Tuntutan bertindih di kawasan ekonomi eksklusif itu merupakan isu yang agak hangatlah di negara kita uh, di uh, kerana China dia uh, menuntut kepulauan Spratly uh, di negara kita okay sebab ini kalau gambar ini ini bukan uh, tuntutan yang kepada negara kita ini sebagai uh, gambar sajalah ini negara di pulau pas Parsa yakni di Vietnam okey Um, China menuntut hak kedaulatan ke atas sebahagian besar laut China Selatan termasuk kawasan diizah Malaysia, iaitu kepulauan Patli lah. Uh, kemudian tuntutan China ini bertindih dengan tuntutan Malaysia yang menyebabkan konflik persekutuan. Okay, seperti yang saya katakan tadi, uh, ia boleh mengukur kedaulatan negara kita, walaupun ia sekecil kecil pulau pun ia tetap penting kepada negara kita. Okey, ketiga China telah membangunkan pulau-pulau buatan di kawasan laut China Selatan dan mengerahkan kapal tentera lautnya. Okey, sebagai contoh di Pulau Paracel ini, Pulau Paracel ini China telah claim pulau tersebut dan ia menjadikan uh, pangkalan tentera di situ, pangkalan tentera negara uh, negara China itu dan ia boleh uh, menggugat negara yang terdekat dengannya. Salah satunya Vietnamlah. Ah uh, bagi mengelakkan, mengekang perkara itu terjadi di negara Malaysia, jadi kita kena membendung awal-awal agar perkara tersebut tidak terjadi kepada negara kita. Itu sebablah kenapa negara kita uh, mementingkan sangatlah berkenaan dengan isu, bertun, uh, isu tuntutan yang bertindih ini. Okey, seterusnya. Okey, jadi hujah. Uh, Uh, implikasi ekonomi tuntutan China terhadap uh, industri perikanan. Okey. Uh, penurunan hasil tangkapan. Ah uh, okey. Ini ada panggil implikasilah iaitu kesan ekonomi tuntutan China. Okey, kalau China dia tuntut uh, uh, salah satu daripada kawasan-kawasan kita, ia menjadi menyebabkan penurunan hasil tangkapan. Okey, tuntutan China menghalang nelayan Malaysia daripada menangkap ikan di kawasan perairan tradisional mereka. Ah uh, menjejaskan hasil tangkapan. Okay, um, apabila China melakukan hal yang sedemikian, maka uh, nelayan-nelayan kita menjadi takut, rakyat-rakyat kita menjadi takut ingin memancing, ingin mencari pendapatan hasil perikanan mereka, hasil uh, dapatan mereka, uh, maka um, menyebabkan negara kita takut, menyebabkan hasil negara kita turun dengan mendadaklah. Kemudian kehilangan pendapatan, penurunan hasil tangkapan. Uh, membawa kepada kehilangan pendapatan dan pekerjaan bagi nelayan Malaysia. Uh, kes, uh, uh, sekaligus ia akan menurunkan ekonomi negara lah. Rakyat jadi tak ada pekerjaan, banyak pengangguran, ta, uh, dan sebagainya lah. Kemudian kerugian ekonomi uh, industri perikanan Malaysia mengalami kerugian ekonomi yang besar akibat tuntutan China itu. Okay, uh, walaupun sekecil kecil perkara uh, seperti tuntutan laut itu. Uh, memang bagi kita yang tidak berkepentingan ini kita agak macam ish, benda biasa ya tapi uh, bagi mereka yang um, bagi mereka yang berkepentingan itu amat penting uh, kerana ia menjejaskan ekonomi negara, pendapatan negara dan sebagainya. Okey, seterusnya uh, saya serahkan kepada uh, saudara Ashraf untuk meneruskan perbincangan pada hari ini. Okey, Bismillahirrahmanirrahim. Saya akan meneruskan pembentangan ini. Okey, isu kedua, pertikaian kedaulatan Pulau Spratly. Spratly. Yang pertama, Pulau Spratly di Laut China Selatan dituntut oleh beberapa buah negara, iaitu Malaysia, China, Vietnam, Filipina dan Brunei. Okey, uh, krisis atau konflik ini bermula disebabkan oleh uh, perebutan gugus, beberapa gugusan pulau, iaitu ada empat yang uh, yang pertama Paratas, Machales, Parakal dan Spratly Walau bagaimanapun mereka ni, uh, negara yang berebut ni mereka hanya dua buah saja pulau iaitu Parakal dan Spratly dan yang akan kita akan saya bentangkan ni ialah Spratly Okay Antara sebab yang mereka ni merebut untuk memperoleh pulau Spratly ni ialah Inilah ada dua faktor utama iaitu aspect kedudukan yang strategik dan paling penting ekonomi. Jadi kita tengok pada aspek strategik. Kita tahu bahawa pulau Spratly ni berada di kedudukan yang strategik iaitu di tengah-tengah lautan laluan utama timur dan barat. Selain itu, kita tengok pada aspek ekonomi. gugusan Spratly ni Kursen Kepulauan Spratly ini juga dikatakan mempunyai sumber gajet, galian yang banyaklah yang belum diterokai, iaitu seperti gas, uh, minyak dan seumpamanya lah jadi seterusnya, China telah membangunkan pulau-pulau buatan di Pulau Spratly dan mengerahkan kapal tentera lautnya jadi kita dapat lihat pada uh, sin, uh, sinar harian itu bertajuk China tunjuk kuat di Laut China Selatan lah. uh, di mana China ni dia menganggap diri menganggap dia ni negara yang besar. Dia memang agresif lah dalam dalam melakukan suatu tuntutan mereka. Sampaikan uh, setiap kalinya mereka mengganggu atau mencabar kedaulatan negara lain negara lain. Contohnya pada tahun 2014, China ni uh, mereka dilihat membina sekurang-kurangnya tujuh pulau buatan uh, berdekatan dengan polis Bradley tu jadi ianya jelaslah China ni memang suka cara pasal dengan kita ok selesnya so Implikasi ekonomi pertikaian Pulau Spratly terhadap laluan perdagangan Okey, apabila berlakunya pertikaian ini, ia of course lah Mestilah akan mengganggu laluan uh, mengganggu laluan perdagangan di Laut Cina Selatan. Seterusnya apabila Laut Cina Selatan ni laluan tu terganggu ia akan meningkatkan kos pengangkutan dan insurans bagi barangan yang melalui laluan tersebut. Dan apabila peningkatan kos tu berlaku kehilangan pendapatan iaitu banyak maksudnya kos meningkat jadi kita punya pendapatan tu akan lebih kepada kos tu membuatkan kita punya uh, inilah kos kita meningkat maksudnya kita punya kebanyakan pendapatan kita akan ditolak dengan kos tu keuntungan kita berkurang uh. ya. Okay, seterusnya implikasi ekonomi tuntutan tuntutan China terhadap penerokaan sumber minyak dan gas. Tuntutan tuntutan China mencabar hak Malaysia untuk menerokai sumber minyak dan gas di EEZ. Okey. Jadi apakah yang dimaksudkan EEZ tu? EEZ tu rumah, uh, Exclusive Economic Zone atau bahasa Melayu dia zone eksklusif, ekonomi eksklusif. Ia merujuk kepada kawasan laut yang diperuntukkan kepada sebuah negara. Di mana negara itu dia ada hak lah untuk mengeksploitasi bahan-bahan galian atau sumber banyalah, macam gas. Dan negara lain boleh melalui kawasan tersebut tetapi mereka tidak boleh mengeksploitasi bahan-bahan Uh, Galian, tanpa kebenaran negara yang diperuntukkan tersebut. Okey. jadi China uh, kita, seperti kita tahu lah China ni negara besar. Mereka menyatakan bantahan kepada Malaysia. Uh, mereka mengatakan Malaysia telah melanggar sempadannya, walaupun pun Malaysia berpegang kepada hak zon ekonomi eksklusif itu iaitu uh, mengikut undang-undang antarabangsa. Maksudnya Maksudnya Malaysia uh, menyatakan mereka mengikut peraturan antarabangsa jadi China tak boleh adapt, tak boleh serang mereka. Jadi kalau Malaysia biarkannya perkara ini berlaku tak protect diri mereka, Malaysia berpotensi untuk kehilangan keuntungan dan peluang pelaburan dalam sektor minyak dan gas. Okey seterusnya. seterusnya. Dah implikasi ekonomi pertikaian Pulau spratly terhadap keselamatan maritim. Okey. Yang pertama peningkatan perbelanjaan. Malaysia perlu meningkatkan perbelanjaan pertahanan mereka untuk ini. menjaga keselamatan maritim di laut China. Okey. Jadi Malaysia mereka mereka perlu Malaysia lah perlu meningkatkan perbelanjaan uh, dalam maritim supaya Malaysia ni boleh berdiri dengan tiria lah, dengan ataupun kita boleh sebut sebagai maritim bebas itu tidak bergantung dengan negara lain lah. sebab Malaysia banyak bergantung dalam hal ekonomi atau keselamatan dengan China bila Malaysia banyak bergantung ni ia akan membuatkan kita agak susah lah untuk mempertahankan hak kita hak untuk mempertahankan pulau-pulau contohnya pulau Spratly ni lah bila kita ada bila kita berdiri dengan kaki kita sendiri kita akan lebih mudah untuk mempertahankan hak kita seperti pula Spratly ni Okay, okay seterusnya kehilangan pelaburan Ketegangan di Pulau Spratly boleh menakutkan pelabur asing daripada melabur di Malaysia Jadi apabila berlakunya ketegangan seperti ini Orang konflik ini Orang ataupun pelabur akan takut untuk melabur dengan kita sebab takut mereka akan rugilah Sebab itulah apabila berlakunya peperangan Ekonomi akan drop ekonomi akan jatuh sebab pelabur, pelabur, pelabur tidak akan melabur takut mereka rugi and keuntungan atau pendapatan sebuah negara akan kurang bila pelabur tu tak ada okay, kita terus kepada yang ketiga kerugian ekonomi seperti yang saya kata tadi apabila kehil kita kehilangan pelabur ia akan menjejaskan pendapatan negara dan seterusnya menjejaskan pertumbuhan ekonomi dan pembangunan negara Okey. Seterusnya kita pergi kepada strategi mengatasi konflik, diplomasi dan kerjasama serantau. Okey. Yang pertama kita pergi kepada diplomasi. Malaysia perlu terus menerus mengamalkan Malaysia perlu terus menerus mengamalkan diplomasi yang aktif untuk menyelesaikan konflik dengan negara-negara lain. Contohnya kita ambil di bahagian benua Eropah di mana mereka mewujudkan blok ekonomi kecuali British lah. Mereka tidak terlibat dalam ni. negara Eropah seperti Belgium, Netherlands, Belgium, Belanda dan sumpamanya kecuali British. Mereka mengadakan blok ekonomi di mana pedagang-pedagang dari negara lain mereka boleh masuk negara lain tanpa perlu membayar cukai. Ianya sangat uh, membantu dalam uh, pembangunan ekonomi. <laughs> Baiklah kita pergi kepada yang seterusnya. Itu kerjasama serantau. Malaysia juga perlu bekerjasama dengan negara-negara serantau seperti ASEAN untuk mencapai penyelesaian yang damai. Penyelesaian damai. Seperti yang telah ditegaskan oleh Menteri Pertahanan iaitu Datuk Seri Muhammad Khalid Nordin Beliau mengatakan bahawa penegakan secara bersama perlu diperulah dalam kalangan negara-negara ASEAN khususnya bagi mencapai kesepakatan dalam membuat pelbagai keputusan. Okey, seterusnya. Undang-undang antarabangsa. Malaysia juga perlu berpegang kepada undang-undang antarabangsa dan UNCLOS untuk melindungi kedaulatannya. Jadi apakah yang dimaksudkan dengan UNCLOS tu? clause tu ataupun undang-undang laut antarabangsa merupakan suatu peraturan regulasi dan prinsip-prinsip yang mengikat negara-negara berkaitan hubungan antarabangsa khususnya berkaitan perkara-perkara maritim. Uh, ini dirujuk daripada portal rasmi Perlima Malaysia yang bertajuk konsep warisan bersama manusia sebagai di dalam sejagat so di dalam undang-undang antarabangsa. Kesimpulan dia melihat konflik sesempadan di Laut China Selatan adalah isu yang serius yang mengancam kedaulatan Malaysia dan menjejaskan pendapatan negara. Oleh itu, Malaysia perlu terus mengamalkan diplomasi yang aktif bekerjasama dengan negara-negara serantau dan berpegang kepada undang-undang antarabangsa untuk melindungi kepentingan nasionalnya di Laut China Selatan. Baiklah, <coughs> sekian terima kasih dari kami semua. Uh, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.